Suara kita bagus lah. Ui. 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 Sebab orang tepuk tangan. Ui. Katakan kita ni suara latar dia bagus. Bum, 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 bum. Tapi pun kan, bukan senang nak make up penyanyi wanita tau. Tadi penyanyi perempuan tu cakap dengan aku, kalau kita tak baking diorang, diorang tak nak nyanyi. Alamak, kalau lah ada Alita Sarawak kat sini, kalau panggil kita jadi baking kan bagus lah. Bum, bak, bum, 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 bum. Bolehlah kita dapat beli Amerika tu ni. Aku takutlah nak. Apalah kena takut? Sekali kita sekarang baking Anita dekat Amerika. Tengah baking Michael Jackson tak nampak. Aduh, Michael Jackson. Sekali Michael Jackson tak panggil kita baking. Eh, tapi aku tak minum putih lah, tak tahu. Senang aja lah, bakingnya pun sama. Bum, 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 bum. Kalau kita tahu lah. Mudah-mudahan kalau syarikat sekat boleh kenal kita, ambil kau bagus. Syarikat apa nak berkenal kita? Syarikat? Jangan takut, habis rancangan ini mesti kita kena kejar dengan recording company. Kita buat rekaman. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Siapa ni? Siapa yang nak panggil korang buat rakaman ni? Siapa? Diorang yang nyanyi lagi tadi yang tadi bum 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 bum. Patutlah aku dengar macam kata panggil hujan. Sekarang manusia pun dah boleh panggil hujan kan? Bukan tak boleh. Oi, kering. Makan boleh sembarang makan, cakap jangan sembarang cakap. Oi, ketut. Apa sembarang makan, apa makan? Hari makan, makan. Jangan masuk lain. Jangan masuk lain. Apa lain? Lah, perasan sangat betul-betul dah nyanyi, korang bagus lah. Korang ada baking bila ini perempuan. Ini nak kena. Lepaskan aku, lepaskan ni. Jaga-jaga, aku tidak bimbang walau mata.